Kau bilang kau cinta, kau bilang kau sayang, tapi buktinya mana perhatian gak ada. Kau bilang kau cinta, kau bilang kau sayang, tapi buktinya mana perhatian gak ada. Awak, kalau boleh lah, kalau boleh lah, saya nak masa ni dihentikan. Sebab saya nak banyak masa bersama awak. Tapi kawak, masa mana boleh diberhentikan? Pak, kenapa pula? Tapi boleh diperlahankan. Maksud awak slow motion? Ah, macam ni. Okay. Walau kau milik kekasihmu, aku juga milik kekasihku. Tapi kau selalu di hati, takkan terganti. Awak ambil apa? Awak dah ambil hati saya. Cuba kau lihat.